Okay, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini saya ingin berkongsi bagaimana untuk menyelesaikan masalah soalan yang ditujukan yang ditanya oleh anak murid saya. Okey. Alright. Okey. Soalannya begini, darjah 11 tunjukkan sebuah kubus. Ini kubus. Okey. Kubus. Bila kubus, apa maksud kubus? Semua sisi sama. Kubus semua sisi sama, okey. Sekejap. Okey. Kubus semua sisi sama. Alright. Ingat eh. Semua sisi kubus ialah sama. Jadi, diberi luas kawasan yang boleh berada ialah 36. Okey. Luas yang ni 36 sentimeter persegi. Okey. Macam mana nak cari luas? Okey. Luas panjang darab lebar. So, panjang darab lebar luasnya ialah 36. Dan diberi, ni ialah bentuk kubus. Bila kubus semua sisi sama. Nombor apakah yang sama bila didarab 2 ni keluar 36? Apa? 6 darab 6, betul tak? 6 darab 6 sama dengan 36. So, ditanya kat sini. So, maksudnya semua sisi di sini ialah 6. So, soalannya hitung isi padu. Macam mana nak hitung isi padu? Panjang darab lebar darab tinggi. 6 darab 6 darab 6. So, 6 darab 6, 36 darab dengan 6 lagi. 6 darab 6, 36. 3 darab 6, 18 tambah 3, 21. So, jawapannya 216 cm padu. Alright. Okay. Faham? Alright, soalan seterusnya. Okay. Soalan seterusnya ialah Saiful memasukkan 8 kubus kecil ke dalamnya. Okey. Ni. Tadi kita dapat berapa tadi? Kita dapat 216 cm padu, betul tak? Okey. Dia kata apa? Okey. Dia kata, Saiful masukkan dalam kubus tu, kubus yang kecil-kecil. 8. Dia masukkan 8 kubus kecil. Cari luas dalam sentimeter persegi tapak kubus kecil itu. Maksudnya sekarang ni, kita kena cari isi padu kubus kecil dulu. Okay, alright. Kubus besar isi padunya 216. Di dalamnya dimasukkan 8. So, 8 kubus
persamaan 216 sentimeter padu. Macam mana nak cari untuk satu? So, 216 bahagi 8. So, 21 bagi 8, berapa? 2 bagi 5, 56. Dalam sipi 8 berapa? 7. So, 1 kubus ialah 27 cm padu. Macam mana nak cari isi padu? Sorry. Nah, ni saya punya kubus. Sorry. Okey. Panjang, darab lebar, darab tinggi. Dapat 27. Panjang, darab lebar, darab, sorry. Okey, sekejap. Panjang, darab lebar, darab tinggi sama dengan 27. Okey, sorry. Okey. Apa, ingat kubus semua sisi sama. Apakah nombor yang sama jika di darab ketiga-tiga ni keluar 27? 3 kan? So sekejap. So sekejap. So nombor yang sama bila darab tiga-tiga ni keluar 27 berapa? 3 lah. 3 darab 3 darab 3. Okey. Ditanya luas tapak bagi kubus, maksudnya panjang darab lebar lah. Okey, panjang darab lebar 3 darab 3. Berapa jawapan dia? 9. Ini jawapan dia. Okey, sekian saja daripada Teacher Diana. Terima kasih.